para penonton yang saya hormati sekalian, sama-sama kita mendengar pembentangan yang seterusnya. Ya, tajuk pembentangan yang seterusnya yang akan ditayangkan adalah keberkesanan gamifikasi sebagai intervensi untuk murid-murid masalah pembelajaran. Ya, pasukan pengkaji terdiri daripada Lau Xiao Jin dan Siti Kamaro Huda Ayub daripada UKM dan OUM. Dipersilakan. Salam sejahtera semua. Saya, Lau Xiaoting di sini, ingin membentangkan tajuk kumpulan kami iaitu keberkesanan gamifikasi sebagai intervensi untuk break-break masalah pembelajaran. Kajian ini dijalankan secara kumpulan. Sekarang, mari saya memperkenalkan rakan sekumpulan saya. Saya nama Lau Xiaoqing dan ini adalah rakan seperjuangan saya iaitu Siti Kamaru Uda binti Ayub yang turut menyumbang tenaga dalam menyiapkan kajian ini. Sebagai permulaan um, Perjalanan kajian ini Mari kita melihat Pengenalan kajian ini Saya telah Meringkaskan kajian aa, Pengenalannya kepada Empat elemen Sedia ketahui wabak COVID-19 mendarat di Malaysia sejak tahun 2020. Sejak penularan wabak ini, Malaysia telah melaksanakan Perintah Kawaran Pergerakan untuk memutuskan rangkaian COVID-19. Banyak aktiviti telah ditangguhkan. Kesan daripada pelaksanaan PKP. Sekolah juga diarahkan tutup. Malah demikian, aktiviti pembelajaran perlu diteruskan. Guru dan murid terpaksa menerima pembelajaran dalam norma baru iaitu beralih kepada sesi pengajaran dan pembelajaran atas talian. iaitu PDPR. Pembelajaran atas talian sukar mencapai objektif yang ditetapkan memandangkan murid-murid berada dalam situasi yang selesa semasa sesi PDPR berlangsung dengan menggunakan peranti. Sedia so, ketahui peranti yang digunakan dapat digunakan untuk diakses kepada pelbagai jenis maklumat. Murid-murid mungkin leka dalam penggunaan gadget. Dengan itu, Guru-guru perlu menggunakan pelbagai kaedah untuk menarik perhatian dan mengekalkan daya tumpuan murid dalam alam maya iaitu melalui gamifikasi. Kumpulan sasaran kajian ini adalah murid-murid masalah pembelajaran. Murid-murid masalah pembelajaran terbahagi kepada tiga kategori iaitu disleksia, kesukaran memproses bahasa, disgrafia, kesukaran menulis dan diskalkulia, kesukaran apabila mengira. Murid mu, penyataan masalah. Murid-murid masalah pembelajaran cenderung mengelakkan daripada aktiviti membaca. Oleh itu, adalah penting bagi seorang pendidik iaitu guru memahami masalah yang dihadapi oleh murid-murid demi membantu mereka mengatasi masalah mereka. Guru perlu menggunakan teknik pengajaran pembelajaran secara langsung. Namun demikian, kaedah ini kurang sesuai dilaksanakan pada zaman pandemik ini. Dengan itu, gamifikasi diperkenalkan kaedah pengajaran berbentuk visual yang menghubungkan perbendaharaan kata dengan imej terdapat hubungan antara pengetahuan perkataan dengan kejayaan dalam akademik implementasi gamifikasi memang memakan masa Kebanyakan guru menghadapi kekangan masa dari segi penyediaannya. Kajian juga menunjukkan penguasaan perbendaharaan kata melalui gamifikasi adalah penting terutamanya bagi menarik perhatian murid-murid masalah pembelajaran dalam sesi PDPR. Seterusnya, mari kita melihat kepentingan kajian. Kepentingan kajian adalah membolehkan guru memperbaiki pemahaman murid terhadap kandungan pembelajaran, justru meningkatkan keyakinan di samping membantu guru menyampaikan pengajaran secara kreatif. Memandangkan maklumat video dalam aplikasi WordWall membolehkan murid mengenali perkataan penting, terdapat dua soalan kajian yang diutarakan dalam kajian ini. iaitu adakah gamifikasi memberi kesan terhadap penguasaan perbendaharaan kata dalam kalangan murid masalah pembelajaran? Soalan kajian kedua, adakah gamifikasi memberi kesan terhadap penguasaan kemahiran membaca? Elemen seterusnya adalah definisi operasi. Gamifikasi pemolehan perbendaharaan kata dan word for interaktif. Saya akan menerangkan secara ringkas definisi operasinya. Gamifikasi adalah strategi untuk meningkatkan penglibatan dengan menggabung jalinkan elemen game dalam persekitaran pendidikan. Word for interaktif. Koleksi perbendaharaan kata yang memerlukan penglibatan aktif murid secara visual dalam bentuk aplikasi. Pemolehan perbendaharaan kata keupayaan untuk mengenal pasti makna dalam terminologi yang baru. Terdapat lima istilah yang diterangkan dalam tinjauan literatur. Iaitu gamifikasi dalam pendidikan, gamifikasi meningkatkan motivasi pengajaran pembelajaran kata, masalah pembelajaran dan pembelajaran kata dan word wall. Gamifikasi dalam pendidikan telah diimplementasikan. Motivasi penting dalam pendidikan dan mempengaruhi strategi pembelajaran murid. Motivasi mempengaruhi murid dari segi tingkah laku. Meningkatkan usaha mereka dalam melakukan aktiviti serta motivasi. Gamifikasi meningkatkan motivasi. Gamifikasi meliputi penggunaan elemen dalam konteks bukan permainan. Aspek lazim dalam gamifikasi adalah penggunaan sistem pencapaian dalam bentuk badge ataupun ganjaran. Tujuan ganjaran adalah untuk memotivasi individu dalam tugasan tertentu. Pengajaran pembendahan kata. Mengajar pembendahan kata secara langsung ataupun beransur-ansur dengan menggunakan pengajaran produk untuk mendorongkan penguasaan perbendaharaan kata. Masalah pembelajaran dan perbendaharaan kata. Dengan termaktubnya No Child Left Behind berlaku peningkatan murid-murid masalah pembelajaran yang diinklusifkan dalam aliran perdana yang meng Keadaan ini akan menimbulkan cabaran terhadap penyampaian pembendahan kata. Murid-murid masalah pembelajaran mengalami kesukaran dan mereka cenderung mengelakkan diri daripada terlibat dengan aktiviti bacaan. Justru ini wujud jurang antara murid perdana dan murid masalah pembelajaran dalam pembelajaran atas talian. Pendekatan yang sesuai diperlukan untuk mengenal pasti jurang pencapaian dan menggalakkan murid terutamanya murid-murid masalah pembelajaran ke arah penambahan perbendaharaan kata mereka. Seterusnya istirahat terakhir dalam mm, kajian literatur adalah word walk. Wordwall merupakan aplikasi yang membolehkan murid lebih berdikari dan menyelesaikan masalah semasa membaca dan menulis. Wordwall menunjukkan perkataan dan tidak memberi maklumat tentang makna serta hubungannya. Wordwall menggalakkan gabungan perkataan dan imej. Ini dikenali sebagai Wordwall Interaktif. Ia berupaya mendorongkan murid dan menyusun istilah secara baru dan menggunakan sepanjang sesi PDTR. Sekarang, mari kita bersama-sama melihat metodologi kajian. Dalam metodologi kajian terbahagi kepada dua elemen yang saya akan terangkan secara ringkas. Iaitu setting dan perserta kajian. Kajian ini melibatkan 10 sekolah yang mempunyai program pendidikan khas integrasi iaitu PPKI. Sekolah-sekolah ini bertempat dalam daerah kota Star dengan melibatkan 10 orang murid dalam setiap sekolah. Se semua peserta kajian yang terlibat akan menggunakan rancangan pendidikan individu yang dirangka khas berdasarkan keperluan setiap murid. Setiap murid akan diberi huruf dan setiap bahan akan dilabel dengan huruf. Seterusnya, mari kita meneroka pula reka kajian yang digunakan. Kajian ini menggunakan reka bentuk eksperimental. iaitu peserta terbahagi kepada dua kumpulan. Kumpulan satu dan kumpulan dua. Data dikumpul untuk pencapaian individu dan dianalisis antara kumpulan untuk menentukan keberkesanan gamifikasi iaitu word yang digunakan. Seterusnya, mari kita melihat tentang perbincangan. Kajian ini bertujuan untuk menjawab, menjawabkan soalan kajian seperti berikut. Soalan kajian pertama, adakah gamifikasi memberi kesan terhadap penguasaan perbendaran kata dalam kalangan murid masalah pembelajaran? Untuk menjawab kesan gamifikasi terhadap penguasaan perbendaran kata, penguasaan perbendaran kata dianalisis dengan menggunakan peratusan apabila memadankan perbendaran kata dengan definisi. Tiada perbezaan signifikan antara mean score terdapat sebilangan murid yang menjawab dengan baik melalui aplikasi virtual, interaktif, pencapaian dan kumpulan satu adalah lebih adalah lebih rendah berbanding dengan kumpulan dua. Kumpulan yang diperolehi di Sebabkan oleh penggunaan Word War, sebanyak 75% Murid bersetuju Penggunaan Word War membantu Penguasaan perbendaran kata Manakala soalan Kajian kedua adalah Adakah gamifikasi memberi Kesan terhadap penguasaan Kemahiran membaca? Kajian ini Menunjukkan terdapat hubungan Antara penguasaan perbendaran kata Dengan kejayaan akademik Sebanyak 85% Peserta kajian melaporkan gamifikasi melalui aplikasi bahawa dapat meningkatkan penguasaan kemahiran membaca sekian sahaja pembentangan saya terima kasih Ya terima kasih kepada Lau uh, atas pembentangan tadi. Uh, satu kajian yang amat penting atas prinsip ya pembelajaran untuk semua murid uh, walaupun guru menghadapi cabaran, menghadapi pelbagai cabaran ya uh, untuk membantu murid-murid yang bermasalah pembelajaran tetapi uh, guru tetap berusaha untuk mengambil inisiatif untuk memikirkan tentang pedagogi yang berkesan untuk membantu murid-murid yang bermasalah pembelajaran. Ya, tanya kepada Lau dan Siti Kamaroh atas kejayaan menghasilkan kajian tersebut ya untuk membantu murid-murid yang bermasalah pembelajaran dalam empat kategori tersebut ya. Jadi sekarang saya buka uh, sesi soal jawab kepada para penonton ya dan juga para pengkaji yang lain sekiranya ada apa-apa soalan yang ingin bertanya kepada pementang uh, sila ya ajukan soalan anda Nampaknya, nampaknya tak ada apa-apa soalan lagi daripada uh, para penonton. Uh, kalau uh, tak para penonton tak ada soalan, mungkin saya nak minta uh, minta penjelasan sedikitlah ya daripada Lau ya. Uh, apakah perkara yang perlu diperhatikan oleh guru-guru dalam penggunaan Gamifikasi ya, untuk menentukan keberkesanan Oh, uh, Lau tak ada dalam saruran ni? Lau, adakah kamu dalam saruran ini? Uh, uh, para penonton sekalian, uh, nampaknya uh, Pengkaji pengkaji tidak ada dalam saruran kita uh, Maka, uh, tanpa menegangkan masa Sesi diteruskan dengan tayangan rakaman video ya untuk kertas kajian yang seterusnya daripada Pensyarah daripada pensyara IPG kampus Tengku Mainun dan juga IPG kampus Sultan Abdul Halim iaitu Dr Sarina binti Mukta dan juga Dr Rohani Cik Hashim daripada IPG kampus Sultan Abdul Halim ya tajuk kajian mereka adalah kajian tinjauan kesejahteraan psikologi pelajar-pelajar Institut Pendidikan Guru IPG Jun Utara sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP akibat penambik COVID-19. Okey, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya Dr. Salina binti Mukhtar, Uh, bersama dengan rakan saya uh, Rohani Dr Rohani Cik Hashim dan Dr Rohani Abdullah telah menjalankan satu kajian tinjauan Kesejahteraan psikologi pelajar-pelajar Institut Pendidikan Guru IPG Zon Utara sepanjang perintah kawalan pergerakan PKP akibat pandemik COVID-19. Ah uh, sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa pandemik Covid-19 telah melanda hampir seluruh dunia. Penularan kes di setiap negeri di Malaysia menyebabkan perintah kawalan pergerakan PKP 1.0 telah bermula sejak 18 Mac 2020 lalu sehingga kini September 2021. Uh, jadi uh, kajian saya uh, telah uh, Ber, berlangsung pada PKP yang pertama tahun lepas. Okey, uh, di mana uh, sejak daripada Mac 2020 pelajar-pelajar uh, uh, telah uh, menjalani eh uh, sesi pengajaran dan pembelajaran uh, sepenuhnya secara dalam talian. Begitu juga dengan uh, a alternatif juga wajib diadakan secara open book test, secara dalam talian. Justru keseluruhan kehidupan menjadi amat berbeza daripada rutin harian biasa kepada norma baharu. Justru tujuan kajian saya, tujuan kami bertiga adalah meninjau tahap kesejahteraan psikologi dalam kalangan pelajar IPG Zon Utara Sepanjang Tempoh PKP. Objektifnya adalah untuk kena pasti Tahap kesejahteraan pelajar, kesejahteraan psikologi pelajar pelajar IPG Zon Utara dan soalan kajiannya adalah apakah tahap kesejahteraan psikologi pelajar pelajar IPG uh, Zon Utara sepanjang PKP akibat pandemik COVID-19. Okey, ini metodologi kajian di mana pendekatan digunakan adalah pendekatan kuant pendekatan kuantitatif menggunakan kaedah tinjauan atas dan menganalisis menggunakan QSS. Kami menggunakan satu instrumen iaitu instrumen kesejahteraan psikologi RIF dan telah diadaptasi dalam bahasa Melayu Salina Mukhtar 2018. Jadi seramai 188 orang pelajar di enam buah IPG terlibat dalam kerajaan ini. Okey, uh, sedikit interpretasi dalam menerus um, um, kepada uh, instrument yang digunakan iaitu ada tiga interpretasi skor iaitu uh, tahap rendah, tahap sederhana dan tahap tinggi ya, menunjukkan tahap uh, tidak sejahtera agak sejahtera dan sejahtera. Okey, ini sedikit daripada dapatan yang diperolehi yang mana uh, kajian ini uh, telah uh, terlibat seramai 1886 orang, enam buah IPG iaitu IPG Tuan Kubainun, IPG Propina, IPG Sultan Abdul Halim, Darul Aman, Perlis dan Ipoh. Ha, begitu juga dengan melibatkan uh, Lelaki dan perempuan uh. Uh, Dan uh, Terdapat beberapa program uh, Yang terlibat iaitu PPISMP PISMP, Dan PDPP PDPM dan lain-lain okay. Ini keputusannya Iaitu dapatan yang kami perolehi Menunjukkan bahawa uh, Seramai 1524 orang Iaitu 80.8% 100 uh, pelajar IPG Zon Utara berada pada tahap kesejahteraan yang tinggi dan seramai 362 orang yakni 19.2% uh, pelajar IPG berada pada tahap kesejahteraan yang sederhana. Okey Uh, data ini juga telah menunjukkan bahawa tidak terdapat ya, tidak terdapat pelajar berada pada tahap yang tidak sejahtera. Okey, ini uh, data yang menunjukkan bahawa keseluruhan enam buah IPG yang terlibat, uh, di mana uh, data ini menunjukkan bahawa uh, hampir sama ya, di mana setiap IPG uh, tidak mempunyai uh, para pelajar yang tidak sejahtera. Uh, namun, ada dalam kalangan para pelajar yang uh, berada pada tahap uh, kesejahteraan yang sederhana dan tinggi. Okey, uh, berikut adalah sedikit perbincangan uh, yang mana dapatan ini jelas menunjukkan bahawa setiap IPG uh, telah pun dan sedang uh, mengambil berat soal-soal uh, kebajikan para pelajar. Uh, secara berterusan. Uh, nam uh, walaupun uh, PDP, uh, peperiksaan dan sebagainya uh, terpaksa dijalankan secara dalam, tiap, dalam talian. Namun aspek-aspek seperti kebajikan, emosi dan keperluan-keperluan lain para pelajar tetap menjadi keutamaan uh, uh, kepada pihak pengurusan IPG K Zon Utara. Okay. Ini sedikit cadangan hasil daripada uh, kajian ini uh, Yang mana mana-mana uh, pihak yang berkaitan Yang berwajib uh, boleh uh, menambah baik atau menilai semula uh, Bentuk pengajaran terutama para pensyarah uh, dan sebagainya uh, Boleh menilai semula uh, Menambah baik uh, kaedah bentuk pendekatan PDP yang dijalankan Agar uh, Lebih baik uh, dan lebih Kreatif uh, Sebelum se apa, uh, Untuk seterusnya se Kerana kita tahu bahawa uh, Tempoh uh, secara Orang ini uh, mengambil masa yang uh, Agak lama Justru uh, Kita perlu Kekalkan dan teruskan Serta tingkatkan lagi pelbagai aspek sokongan yang perlu diberikan kepada para pelajar agar mereka lebih dan terus berada dalam pengaruh yang positif. Agar mereka terus cemerlang dalam akademik dan kesejahteraan psikologi mereka. Pelbagai bentuk sokongan boleh diberikan kepada para pelajar Ha, Antara contoh uh, Dalam bentuk sokongan Selain daripada sokongan Dalam bentuk sokongan instrumental Seperti wang, barang Makanan dan sebagainya Sebab sebelum ni ada uh, Para pelajar kita berada di IP, Di campus, Namun mungkin uh, sekarang Masih ada uh, segelintir Kecil ya, Yang daripada Sabah Sarawak Masih lagi berada di IPG Maka kita sebagai uh, uh, para pihak pengurusan dan sebagainya kekal uh, dan secara berterusan memberi sokongan daripada instrumental. Selain daripada sokongan dalam bentuk instrumental, uh, sokongan dari aspek emosi, uh, dari aspek informasi dan sokongan dalam bentuk penilaian juga turut uh, boleh dikekalkan dan ditingkatkan. Ha, di mana kita boleh menunjukkan rasa empati kepada para pelajar, meningkatkan motivasi mereka dan berkongsi idea dan pandangan ha, kepada para pelajar agar mereka kekal berterusan berada dalam kesejahteraan psikologi yang baik. Okey, kesimpulannya hasil daripada uh, dapatan kajian ini uh, kita uh, boleh menggalakkan uh, Kajian berbentuk kolaboratif antara FPGK kerana ianya dapat memupuk dan mengembangkan idea-idea dalam rangka merangka strategi kepada kemenjadian para siswa dan akhirnya para pelajar dapat meneruskan proses PDP dengan dalam keadaan yang baik dan sejahtera. Ah seterusnya, kita juga boleh merancang pelbagai program sama ada secara virtual dan sebagainya, secara berterusan agar mereka ini terus menerus mendapat apa sokongan daripada pihak pengurusan dan para pensyarah. Yang mana kita boleh juga memberi sokongan seperti sesi kaunseling, komunikasi, tingkatkan komunikasi antara pelajar, antara pesyarah Menunjukkan rasa empati dan boleh membantu para pelajar agar sentiasa berada dalam pemikiran yang rasional dalam keadaan menghadapi situasi pandemik COVID-19. Jadi saya rasa itu saya pembentangan hasil kajian tinjauan saya bersama rakan dalam aspek berkaitan dengan kesejahteraan psikologi para pelajar IPG Zon Utara. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Uh, Tania dan Syabas kepada tiga orang pengkaji ya. Uh, satu kajian yang amat signifikan ya, satu kajian yang amat signifikan dan sangat penting ya pada era pandemik COVID-19 uh, kerana uh, pelaksanaan uh, kajian pelaksanaan pengajaran pembelajaran uh, OBT iaitu cara pentaksiran online uh, memang memberi cabaran yang besar kepada guru pelatih. Jadi uh, PKP Uh, telah dijalankan sejak uh, Mas tahun lepas Telah memberi impak yang besar kepada guru pelatih Jadi tiga orang pengkaji ini Amat uh, prihatin uh, Terharap tahap uh, uh, Tahap psikologi uh, guru pelatih Dan tadi uh, Surat mengenal dengan panjang lebar Tentang uh, hasil dapatan Kajian mereka uh, yang didapati tahap, uh, tahap Psikologi berada pada tahap yang sederhana Dan juga tahap yang tinggi jadi sekarang saya buka sesi soal jawab kepada para penonton ya Para penonton sekiranya ada apa-apa persoalan Atau nak minta apa-apa pandangan Sila kemukakan soalan anda kepada tiga orang pengkaji Syabas, tiga orang pengkaji semua ada bersama dengan kita di sini Ya, dipersilakan para penonton tanya soalan Ya, mereka bersedia memberi pendapat ya Nampaknya belum ada apa-apa soalan di sini ah, ah, Kalau ah, para penonton tak tanya soalan, tiga orang doktor ni sedia, sedia memberi penjelasan Ya, sila ambil peluang ya, jangan melepaskan ah, peluang, peluang yang sangat penting ni ah, Sebab ah, dari segi aspek psikologi memang memainkan peranan yang sangat penting Ya dari segi aspek psikologi akan menentukan Bagaimana guru pelatih Mencapai uh, hasil pembelajaran ya, Psikologi akan menentukan Emosi menentukan segala-galanya Motivasi dan sebagainya Jadi uh, para penonton Boleh acukan soalan anda sekarang Saya tunggu 1-2 minit lagi ya, Jangan melepaskan peluang untuk tanya soalan Saya percaya ramai guru pelatih sedang uh, Menonton Persembahan uh, IP di pembentangan dan sila tanya soalan jangan malu-malu ya. Tiga orang doktor ni bersedia membantu anda ya sekiranya ada menghadapi apa-apa masalah sepanjang penawik COVID-19. Nampaknya tak ada apa-apa soalan, tak apa. Jadi saya ingin ya mendengar penjelasan lebih lanjut ya dari daripada tiga orang pengkaji ni. Syabas tiga orang pengkaji. Tadi dijelaskan oleh Dr. Sarina bahawa pensyarah walaupun tahap penggaji, uh, pencapaian uh, psikologi berada pada tahap yang sederhana ada yang mencapai tahap yang tinggi dan nampaknya pengkaji sudah mengkebungkakan beberapa cadangan, ya, beberapa pendapat yang bernas untuk pensyarah terutamanya dan juga saya dengar ada uh, beberapa saranan untuk pihak pengurusan ya untuk meningkatkan tahap psikologi uh, guru pelatih jadi uh, saya ingin uh, mendengar sedikit uh, pandangan doktor-doktor uh, di sini. Apakah gaya kepimpinan dan pengurusan yang yang uh, rasa sesuai ya? yang rasa sesuai uh, dalam aspek ini untuk meningkatkan tahap psikologi guru pelatih? Apakah gaya kepimpinan uh, contohnya gaya kepimpinan pengarah ya, timbalan pengarah, ketua-ketua jabatan, apakah gaya kepimpinan yang rasa sesuai? untuk uh, berurus dengan guru pelatih untuk meningkatkan uh, tahap uh, psikologi guru pelatih uh, dalam aspek ini. Ya, boleh dengar penjelasan sikit dari eh, doktor? bidang doktor Ani, Haji Ani minta tolong jawab. Ya, tiga orang doktor ini pakar psikologi ini. Ah ha, kita dengar sikit pandangan. Bidang, <laughs> bidang doktor Tai, itu bidang doktor Tai tu. Okey, terima sama kasih sama kepada dia doktor. Dia. <laughs> ya. ya, terima kasih. kasih di data soalan. Okey. Ah ya. uh, saya so cuba ah doktor walaupun ni bukan bidang saya lah dari segi leadership, ah ya. uh, cuma ya. kalau kita kaitkan dari segi uh, dapatan kajian tadi dan cadangan daripada kajian ini kita mendapati uh, untuk kesejahteraan psikologi pelajar, uh, ataupun siswa pendidik sebagai fokus responden kita perlu ada sokongan daripada empat empat jenis sokongan tadi. So yang dikatakan leadership tu berlaku apabila kita memberi sokongan empat jenis tadi, empat jenis tadi eh iaitu sokongan instrumental, sokongan apa? informasi, sokongan emosional dan sokongan penilaian yang sepatutnya uh, warga, semua semua warga pensyarah khususnya dan juga warga pentadbir perlu mengambil maklum tentang situasi uh, pelajar dalam situasi menghadapi situasi pandemik uh, COVID-19 ini. So itulah peranan yang sewajarnya dimainkan oleh semua pihak termasuklah pensyarah sendiri. So ok terima kasih Dr. Tai sangat dari segi gaya itulah. Ok terima kasih. Terima kasih kepada uh, Dr. Dr. Rohani Abdullah atas penjelasan tadi. Ya uh, satu satu pandangan yang amat uh, amat tepat ya. Satu pandangan yang amat tepat. Uh, Sama-samalah kita mengimplementasikan uh, kita kata Share leadership ya, share leadership quality. Kerana pada abad uh, COVID-19, kalau kita bergantung kepada kepimpinan uh, pengurusan tertinggi, iaitu contohnya pengarah uh, atau timbalan pengarah memang memang mereka tidak berupaya untuk mengatasi semua masalah di IPG. Berbagai masalah cabaran yang dihadapi pada uh, penarik COVID-19. Jadi uh, share instructional leadership ya, kepimpinan berkongsi yang saya rasa amat sesuai ya pada zaman globalisasi yang menghadapi pelbagai masalah. Ya pengarah timbalan pengarah ketua-ketua kluster, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, kita semua bekerja sama ya untuk membantu guru pelatih yang menghadapi pelbagai masalah. Terima kasih kepada kumpulan pengkaji. Syabas sekali lagi saya ucapkan kepada tiga orang pengkaji ya yang amat prihatin terhadap keperluan guru pelatih pada masa penawik COVID-19. Terima kasih. Jadi izinkan saya untuk meneruskan kepada tayangan video kajian yang seterusnya. Okey, tayangan video kepada kajian yang seterusnya adalah uh, berlombor B033 yang ber baru saya masuk ya, baru terima untuk masuk ke bilik ini. Iaitu tak uh, tak sempatlah saya baca apakah uh, secara detail. Uh, saya jemput ya, saya jemput pengkaji Dr. Aziza... Uh, Dr. Aziza dan pasukannya Abdullah, aa, Jakira Imalaho ya. Aa, tiga orang pengkaji untuk aa, kita berkongsi tayangan video tentang kajian mereka yang bertajuk Penilaian Pelajar Terhadap Pemanfaatan Digital dalam Pendidikan Berpandukan Kerangka 3E. Jadi sama-sama kita menyaksikan tayangan video tersebut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Aziza dari IPG Kampus Darul Aman akan membentangkan satu kajian yang bertajuk Penilaian Pelajar Terhadap Pemanfaatan Digital dalam Pendidikan Berpandukan Kerangka 3E. Kajian ini dijalankan oleh penyelidik iaitu saya sendiri Dr. Aziza dan C.S. Bulah dari IPG Kampus Darul Aman dan Puan Zakira Imanahu dari IPG Kampus Sultan Abdul Halim. Pandemik COVID-19 telah mempercepatkan revolusi digital dalam sistem pendidikan tinggi di seluruh dunia. IPG turut terkesan dengan krisis ini. Namun, penggunaan teknologi digital bukanlah sesuatu yang asing di IPG. Pemanfaatan digital merupakan elemen dalam model pembelajaran pelajar berdasarkan kerangka kapasiti pem pedagogi pembelajaran bermakna iaitu KPPB di IPG. Penggunaan teknologi menyokong PDP bagi mencapai hasil pembelajaran dan pembentukan kompetensi Global 6C di IPG. Terdapat pelbagai kerangka pengintegrasian teknologi dalam pendidikan Antaranya ialah SAMR, TPACK, RAT dan kerangka 3E. Namun dalam kajian ini, kami akan memfokuskan kepada kerangka 3E iaitu engage, enhance dan extend yang dipelopori oleh COP 2017 berdasarkan tumpuan utama model ini iaitu pembelajaran dan kemudian baru diikuti oleh teknologi. Terdapat dua objektif utama dalam kajian ini iaitu yang pertama ialah mengenal pasti tahap penilaian pelajar terhadap pemanfaatan digital dalam pendidikan berpandukan kerangka 3E dan yang kedua ialah menentukan tahap hubungan antara pemanfaatan digital dengan hasil pembelajaran berpandukan kerangka 3E. Kerangka 3E dibangunkan oleh Profesor Liz Kopp di Universiti Michigan pada tahun 2011. Ia digunakan secara meluas di Amerika Syarikat dan beberapa buah negara lain dari peringkat sekolah hingga kepada peringkat pendidikan guru. Tiga elemen dalam 3E ialah Engage, Enhance dan Extend iaitu Pelibatan, Peningkatan dan Peluasan. Pelibatan pelajar melibatkan pelibatan dari segi tingkah laku, emosi dan kognitif. Oleh itu, kita perlu mengukur sejauh mana penggunaan teknologi dapat meningkatkan tumpuan pelajar bagi mencapai matlamat pembelajaran melalui aktiviti PDP, meningkatkan motivasi mereka dan menjadikan pelajar seorang yang lebih aktif dalam proses pembelajaran. Manakala enhance atau peningkatan pula merupakan satu nilai tambah apabila teknologi dapat membantu memandu dan scaffolding pembelajaran dengan kaedah yang tidak boleh dilaksanakan sebelum ini secara tradisional. Manakala, peluasan atau extend pula merujuk kepada peluasan pembelajaran dengan kehidupan sebenar di luar, luar bilik darjah dan menjadi penghubung pembelajaran di sekolah dengan pengalaman kehidupan harian serta membina kemahiran pelajar termasuk juga kemahiran insaniah hubungan antara pemanfaatan digital dan hasil pembelajaran dapat ditentukan berdasarkan rubrik tiga tahap dalam kerangka 3E iaitu tahap hijau, kuning dan merah. Tahap hijau mencapai 13 hingga 18 mata, manakala tahap terendah iaitu tahap merah hanya mencapai 6 mata ke bawah. Metodologi Dika kajian ini ialah dengan menggunakan rekabentuk keratan rentas berbantukan soal selidik secara dalam talian yang melibatkan 447 orang pelajar semester 1 tahun 1 PSMP di 7 buah IPG. Kaedah persampelan adalah menggunakan rawat mudah dan instrumen yang digunakan ialah soal selidik yang mengandungi dua bahagian iaitu demografi dan rubrik kerangka 3E. Manakala pun penganalisisan data pula dilaksanakan secara deskriptif berdasarkan bilangan dan peratus dan penentuan tiga tahap hubungan berdasarkan rubrik kerangka 3E. Kajian ini melibatkan tujuh buah kampus LPG di mana majoriti pelajar adalah pelajar perempuan. Manakala dari segi teknologi, aplikasi yang sering digunakan ialah Google Classroom dan juga Google Meet di mana kajian menunjukkan 100% pelajar menggunakan teknologi tersebut di samping pelbagai social media yang lain. Dapatan kajian ini menunjukkan dimensi pelibatan menunjukkan majoriti responden iaitu 344 orang iaitu 72.61% menyatakan teknologi membantu mereka memberi tumpuan kepada pencapaian hasil pembelajaran. Pelibatan dalam uh, teknologi juga meningkatkan motivasi mereka untuk memulakan proses pembelajaran iaitu 68.31% dan penggunaan teknologi dalam PDP dapat mengubah diri mereka menjadi seorang yang lebih aktif iaitu 62.53%. Manakala dari segi dimensi peningkatan pula menunjukkan majoriti pelajar iaitu 71.31% menyatakan teknologi membantu mereka untuk memahami konsep ataupun idea dengan lebih mudah. Manakala 71.31% juga menyatakan persetujuan teknologi membolehkan kaedah yang tidak boleh dilaksanakan secara tradisional dapat dilaksanakan. Manakala 71.31% juga bersetuju teknologi membantu kefahaman kandungan dan hasil pembelajaran yang melibatkan kemahiran berfikir aras tinggi. Dari segi dimensi peluasan hasil pembelajaran pula menunjukkan persetujuan yang tinggi iaitu 81.37% bersetuju bahawa teknologi adalah bersifat ubiquitous iaitu 24 jam sehari selama 7 hari seminggu PDP boleh dilaksanakan. Manakala 72.59% pula bersetuju hubungan antara kelas dengan kehidupan seharian dapat dilaksanakan dengan menggunakan teknologi. Dan 67.02% pula bersetuju teknologi dapat membina kemahiran termasuk kemahiran insaniah yang autentik. Objektif kajian yang kedua iaitu mengenal pasti hubungan pemanfaatan teknologi dengan hasil pembelajaran menunjukkan analisis berdasarkan rubrik kerangka 3E menunjukkan majoriti responden iaitu 82.2% bersetuju bahawa pengaplikasian teknologi bagi mencapai hasil pembelajaran telah mencapai tahap luar biasa iaitu pada tahap hijau antara 13 hingga 18 mata. Dapatan kajian ini menunjukkan pencapaian tertinggi dalam kerangka 3E iaitu menyokong penggunaan teknologi dapat memastikan proses PDP dilaksanakan dengan lebih efisien dalam konteks pembelajaran terutamanya konteks pembelajaran masa depan bagi merealisasikan inisiatif Pembelajaran bermakna dalam pendidikan guru di IPG. Namun kajian lanjutan wajar dijalankan di IPG dengan menggunakan kaedah temubual bagi mengenalpasti ciri-ciri atau aktiviti-aktiviti khusus dalam Google Classroom atau Zoomit yang berjaya dioptimumkan oleh pelajar dan pensyarah bagi mencapai tahap peluasan seperti yang telah uh, dibuktikan. Kajian juga perlu dilaksanakan secara berfokus mengikut kursus dan kumpulan pelajar kerana, kerana setiap aktiviti pembelajaran adalah unik mengikut hasil pembelajaran yang berbeza. Dan akhir sekali, rubrik kerangka 3E ini wajar digunakan untuk menambah baik perancangan dan pemantauan pelaksanaan PDP dalam konteks pemanfaatan digital ataupun pemanfaatan teknologi di IPG. Sekian, pembentangan dari kami kumpulan dari IPG Kampus Darul Aman dan IPG Kampus Sultan Abdul Halim. sorry ada ah, Okay sambung ah, tadi ada gangguan teknikal sikit okay ah, Terima kasih Dr. Aziza ya atas penjelasan yang mendalam tentang penggunaan ya tentang faedah-faedah penggunaan digital dalam pendidikan ya ah, jadi ah, tadi saya dengar ada cadangan dari Dr. Aziza ah, tentang kajian lanjutan dengan menggunakan kaedah temu bual untuk mendapat pemahaman yang lebih mendalam tentang penggunaan digital. Satu cara yang amat baik ya untuk mendapat pemahaman untuk mendapat satu gambaran yang lebih menyeluruh ya. Kajian kualitatif juga memainkan peranan yang sangat penting ya dengan kutip data di lapangan dan sebagainya. Jadi doktor Aziza boleh memberi berkongsi sikit uh, pengalaman atau pendapat ya Uh, memang kita faham uh, aplikasi ICT dalam pendidikan memainkan serang, uh, peranan yang sangat penting. Uh, jadi bolehkah berkongsi dengan penonton uh, apakah apakah faktor-faktor ya yang akan menentukan keberkesanan penggunaan digital dalam pendidikan. Ya, apakah perkara yang perlu uh, kita uh, perhatikan uh, oleh guru ya untuk menentukan uh, keberkesanan ICT dalam pengajaran dan pembelajaran uh, untuk meningkatkan hasil pembelajaran murid. Ya, sila uh, Dr. Aziza. Okay, terima kasih uh, Dr. selaku pengurusi majlis. Uh, ya, terima kasih. Moderator. Okay, so uh, berdasarkan saya punya kajian, kami punya kajian ni kami berpadukan kepada kerangka 3E. So based on kami punya pengalaman lah. Uh, yeah. Dia punya masalah utama Ialah bila kita menggunakan Satu-satu model ataupun kerangka yeah. Kita tidak melihat uh, Model atau kerangka ini Secara mendalam oh, yeah. That's why yang uh, menyebabkan kami Berhasrat untuk kajian ni Sebab bila kita menggunakan Kerangka 3E uh, Dalam pemanfaatan digital ni So kita kena start dengan Planning Ya yeah. uh, plan so uh, planning tu yang utama. Okay contohnya bila kita gunakan 3E tu, peringkat pertama ialah kita melihat kepada macam mana uh, penggunaan digital itu boleh meningkatkan penglibatan pelajar. Okay maksudnya boleh meningkatkan dia punya motivasi, dia lebih aktif dekat dalam kelas. Itu basic. Okey, yeah. kemudian next go to the next level, uh, kita gunakan teknologi itu untuk sesuatu yang tidak boleh kita buat sebelum hmm. ni. Maksudnya yeah, yeah. sebelum ni kita tradisional kan. Yeah, okay, yeah. sekarang ada ada aktiviti ataupun ada uh, uh, strategi pelajaran yang kita buat, something new yang memang kita tak boleh buat tam, uh, tanpa teknologi. So kita yeah, berada yeah. pada level. Hmm, yeah. okay, third level. Okay, third level dalam extended tu Okay, yeah. so yang tu memang kita very utilize kan teknologi bila teknologi itu kita gunakan beyond tu yang konsep yeah. BG kita laksanakan pembelajaran bermakna so yeah, beyond yeah. daripada kita punya uh, apa nama physical classroom kan memang dia okay. pergi kepada authentic learning so itulah konsep dia dan saya melihat kepada ni kami punya pengalaman lah kita tidak melihat kepada macam mana untuk menilai kerangka 3E itu sebab kami merujuk kepada uh, the the scholar the founder of uh, 3E punya framework tu dia perlu menilai, menilai berdasarkan tiga tahap tu yang tu kami cuba ketengahkan kepada penonton semua uh, peserta tentang tahap hijau, kuning dan merah tu. Uh, saya rasa iaitu uh, ni kami punya personal experience lah. Mungkin di IPG lain ada buat tentang tiga tahap lampu hijau, kuning dan merah tu Yang ni setakat ni saya rasa kami tak nampak lagi lah macam mana dia diutilaskan di IPG That's why kami uh, ketengahkan uh, apa nama uh, kajian ni Ya Terima kasih Dr. Aziza atas penjelasan tadi. Terima kasih banyak-banyak. Syabas sekali lagi saya ucapkan atas kejayaan, atas kejayaan menghasilkan kajian yang amat signifikan ya, yang amat signifikan untuk membantu mengaspirasikan ya, mengaspirasikan eh uh, uh, matlamat-matlamat IPG kita sekarang yang berusaha ya untuk mencapai Uh, MPDL, Deep Learning, uh, New Pedagogy for Deep Learning yang mengandungi empat ya, empat bahagian yang saling menyokong dan melengkapi antara satu sama lain. Salah satu elemen yang sangat penting adalah pemanfaatan digital. Uh, pemanfaatan digital, amalan pedagogi, rakan pembelajaran dan seterusnya. Uh, syabas dan Tamiya sekali lagi saya ucapkan kepada kumpulan uh, Dr. Aziza daripada IPG Darul uh, Aman. Terima kasih. Ya, uh, sidang hadirin yang saya hormati sekalian tanpa menenggangkan masa, izinkan saya terus dengan persembahan tayangan video daripada kumpulan yang seterusnya iaitu uh, saya perlu teliti ya mana satu iaitu uh, tadi ada masuk kosong kosong tiga tujuh ya ada satu kumpulan ya yang lombor uh, pementangan 037 iaitu uh, daripada daripada pengkaji Dr. Bani a uh, Hidayat ya daripada IPG Kampus Pendidikan Islam adakah pengkaji berada dalam saruran sekarang Dr. Mani a uh, Hidayat adakah kamu dalam saroran uh, tak apa saya rasa kita terus untuk membentangkan uh, video pembentangan e pembentangan yang bertajuk Hubungan Profesionalisme dan Pengurusan dalam Kalangan Penyedia Kafa. Ya. Yeah. Uh, dipersilakan uh, tayangan video tersebut. Sila tayangkan uh, video ya. Yeah. Tayangkan video uh, C037 iaitu hubungan profesionalisme dan pengurusan dalam kalangan penjaga kafa. wassalamu yeah. ala asyrafil wa ala alihi Rabbi sadri wa amri lisani qawli. Saya Dr. Bani Hidayat bin Muhammad Syafi'i dari IPG Campus Pendidikan Islam akan membentangkan tajuk hubungan profesionalisme dan pengurusan dalam kalangan penyekafa JAKIM. Kelas al-Quran dan Fadu'ain kafah Kafa diuruskan secara seragam di seluruh negara oleh pihak berkuasa agama negeri-negeri yang diselaraskan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ini JAKIM melalui Lembaga Penasihat Penyelaras Pelajaran dan Pendidikan Agama Islam ini terlepai yang mula dilaksanakan pada tahun 1990 di seluruh negara. Dan uh, kelas kelas kafa ini, ini ditujukan kepada kanak-kanak yang berumur di antara 7 hingga 12 tahun atau murid darjah 1 hingga uh, 6 di sekolah kebangsaan. Jadi uh, matlamat kelas kafa ialah untuk uh, membantu dan memperkukuhkan lagi asas-asas uh, -as pembelajaran al-Quran dan pendidikan Islam yang diajar di sekolah kebangsaan. Jadi di sini peranan guru kafa dan juga penjelajah kafar dianggap penting untuk menjayakan hasrat ini Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian Jika uh, kita lihat bahawa uh, tugas uh, hakiki bagi uh, penyelidik kafa antara lainlah sebagai untuk uh, menguruskan uh, pengurusan aspek pemantauan Uh, peperiksaan ujian penilaian kelas KAFA, UPKK uh, dan juga menguruskan latihan-latihan uh, dan program-program keguruan di samping juga menguruskan hal-hal awal uh, pentadbiran KAFA dan juga pengurusan uh, sistem maklumat pendidikan Islam, eh, simpeni uh, dan juga kewangan dan uh, tata tertib jadi um, dilihat di sini bahawa tugas uh, seorang pelikafah uh, begitu uh, uh, pelbagai dan rencam dan uh, di sini kita lihat bahawa uh, daripada tahun uh, 2010 uh, sehingga 2020 uh, didapati bahawa kajian-kajian uh, eh, yang uh, melihat uh, tahap kompetensi dalam kalangan pelikafa ini uh, masih lagi uh, kurang dan uh, banyak aspek-aspek eh, terutamanya aspek pengetahuan uh, juga pengurusan pengajaran dan pelajaran dan juga uh, kompetensi uh, uh, tidak uh, di di uh, dikaji secara menduruh uh, antara lain kajian, -kajian yang ada uh, ialah kajian Muhammad Fazli 2000, Nizamudin 2004, uh, Nazlina 2012, Hafizul dan juga Ruzaimah uh, berkisar antara perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan guru-guru kafah. Jadi uh, di sinilah uh, mengapa saya uh, uh, nak melihat uh, bagaimana tahap uh, profesor uh, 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 personal untuk dilihat secara lebih uh, terperinci okey uh, objektif kajian yang pertamanya mengenal pasti jauh mana tahap penyekafah dan aspek pengetahuan yang kedua mengenal pasti jauh mana tahap penyekafah dalam aspek pengurusan yang ketiganya, mengenalpasti jauh mana tahap penyelenggaraan dari aspek penyeliaan. Dan yang keempatnya, untuk mengenalpasti hubungan yang signifikan antara tahap perusahaan dengan pengurusan dalam kalangan penyelenggaraan. Manakala, soalan kajian pula, bagaimanakah tahap penyelenggaraan dalam aspek pengetahuan? Yang keduanya, bagaimana tahap penyelenggaraan dari aspek pengurusan? Yang ketiganya, bagaimana tahap penyelenggaraan dari aspek penyeliaan? Yang keempatnya adakah terdapat hubungan yang signifikan antara tahap profesional dengan pengurusan dalam kalangan penyelekafah dan uh, hipotesis kajianlah uh, pertama uh, tidak terdapat hubungan yang signifikan antara tahap profesional dengan pengurusan dalam kalangan penyelekafah uh, metodologi kajian ini ialah uh, menggunakan kaedah uh, tinjauan dengan menggunakan uh, soal sidik sebagai instrumen uh, seramai uh, 384 sampel penyelakafa telah diambil daripada 6 zon uh, iaitu 4 zon di semenanjung dan uh, Sabah dan juga uh, Sarawak dan uh, kaedah persampelan yang digunakan uh, ialah menggunakan uh, kaedah uh, rawak mudah dan uh, data uh, telah dianalisis secara deskriptif dan juga inferensi dan uh, telah dibuat uh, kajian uh, pengesahan dan juga kesahan dan keboleh percayaan uh, didapati bahawa uh, nilai alpha bagi uh, konstruk pengetahuan uh, pengurusan dan penyeliaan telah melepasi 0.8 ke atas dan uh, jumlah blank item uh, sebanyak uh, 30 dan uh, ini menunjukkan bahawa uh, eh uh, isu ini uh, baik untuk di uh, diteruskan di lapangan yang sebenar Hadirin dan hadirat sekalian eh uh, berikutlah uh, dapatan kajian uh, yang pertamanya berkaitan dengan uh, profil responden terlihat uh, bagi uh, zon utara seramai 76 eh uh, peserta timur 87 tengah 72 selatan 70 sabah 45, Sarawak 34, jumlahnya adalah 384 orang semuanya sekali Simple. Kemudian dari segi pengalaman uh, mengajar, didapati uh, Jumlah uh, uh, Pengalaman pendidik 1 hingga 3 tahun, seramai 84 orang 4 hingga 6 tahun, 122 orang dan uh, 7 tahun ke atas, seramai 188 orang uh, data ini menunjukkan bahawa uh, ramai dalam kalangan penyegakafan ini uh, telah uh, berkhidmat uh, lebih pada tujuh tahun ke atas uh, bagi menjawab soalan kajian yang pertama uh, iaitu berkaitan dengan aspek pengetahuan uh, didapati daripada sepuluh item daripada konstruk ini didapati keseluruhannya. Uh, berada pada tahap yang tinggi yang mana uh, julat min antara 4.3% sehingga 4.49% diterima uh, item yang uh, ke-8 iaitu berkaitan dengan falsafah uh, uh, didapati yang tertinggi itu 4.49% dan yang terendahnya uh, bagi uh, item B7 itu berkaitan dengan objektif. Uh, jadi keseluruhannya uh, tahap pengetahuan penyekafah ni pada tahap tinggi itu pada 4.42. Uh, untuk menjawab uh, soalan kajian yang kedua itu berkaitan dengan tahap uh, pengurusan uh, penyekafah uh, didapati item-item uh, berada pada tahap yang tinggi. Uh, dan uh, julatnya antara 4.34 sehingga 4.45 uh, didapati bahawa uh, uh, item C9 uh, iaitu berkaitan dengan uh, uh, kemepinan uh, didapati bahawa itu tertinggi dan uh, main kesuhan bagi tahap uh, aspek pengusaha ini adalah pada uh, 4.40 Seterus, uh, seterusnya bagi uh, soalan yang ketiga berkaitan aspek penilaian uh, didapati uh, semua uh, item uh, pada tahap yang tinggi juga uh, dan uh, julat uh, min antara 4.36 sehingga 4.52 uh, dan didapati bahawa item E8 uh, uh, itu berkaitan dengan peningkatan aktif uh, penyekafah Uh, pada min yang tertinggi dan secara keseluruhannya aspek nilai ini berada pada tahap yang tinggi pada min 4.47 dan bagi uh, soalan kajian yang keempat eh, uh, terdapat hubungan yang kukuh iaitu R0.627 antara proksima dan Nusant Penderikafah jadi uh, terdapat hubungan yang uh, begitu kukuh antara keduanya dengan serunan uh, yang positif dan uh, menunjukkan kolerasi yang berkadar terus dan uh, oleh itu, hipotesis uh, uh, satu uh, ditolak Sebagai penutup uh, kajian ini berdasarkan hasil-hasil uh, kajian uh, Oleh itu, uh, perlu kepada perhatian eh, pihak yang berpertingan eh, agar dapat menjadikan pelbagai program yang ataupun kursus yang sistematik dan terancang kepada pendidik afa untuk mereka menguasai ilmu pengetahuan, pengurusan, penilaian untuk memantapkan lagi profesional pendidik afa dan juga pendidik afa perlu mendapat sokongan dan juga galakan daripada pelbagai pihak termasuklah NGO, masyarakat, guru, warga sekolah supaya hasat ini terlaksana jadi itu saja daripada saya. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. atas penjelasannya tentang laporan kajian hubungan profesionalisme dan pengurusan dalam kalangan penyelidik kafah ya disebutkan Penyedia memang memainkan peranan yang sangat penting untuk menentukan ya kejayaan pendidikan dan uh, uh, dapatan kajian dan uh, pendapat Dr Bani bahawa penyedia kafa memerlukan ya memerlukan sokongan daripada pelbagai pihak supaya meningkatkan keberkesanan seseorang penyedia. Jadi uh, Dr Bani adakah kamu dalam saluran sekarang? Mungkin ada uh, penonton yang ingin mengajukan soalan kepada anda. Ya, saya belum mendapat apa-apa respon ya daripada Dr. Mani. Uh, uh, kalau begitu, uh, tanpa meringankan masa, saya ingin uh, izinkan saya meneruskan kepada uh, pembentangan yang seterusnya. I uh, e pembentangan yang seterusnya kepada kumpulan uh, pengkaji. Yang diketuai oleh Dr Ahmad Sarani ya, daripada IPG, Kampus uh, Sultan Abdullah Halim. Uh, tajuk kajian kumpulan pengkaji ialah aplikasi teknik Fuji dari terhadap keperluan elemen buku dalam talian, iaitu ibu e bagi kursus penulisan akademik di IPG. Ya, dipersediakan uh, tayangan video tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Assalamualaikum, saya Ahmad Syarani B. Abdul akan membentangkan uh, tajuk kajian kami, tajuk aplikasi teknik Fuzzy Delphi terhadap keperluan elemen buku dalam talian e-book bagi khusus pengurusan akademik di IPT. Okay, ini adalah uh, kumpulan kami yang terdiri daripada uh, Ketua Unit, RWT, Puan Maya Badri, uh, Ketua Jabatan STEM, Puan Nomi Abdul Rahman dan Pensyarah Al-Biti, Fahdi Mastur, Ketua dan juga saya sendiri, Encik Ahmad Syarani bin Abdul Ya, uh, okay, uh, kajian ini dibuat adalah berdasarkan kepada untuk memberi impak lah kepada sebab pendidikan kita ni sekarang dilibatkan dengan uh, Setanah seni teknologi di era revolusi industri yang memberi impak pada pendidikan. Jadi uh, uh, kajian ini cuba untuk menggunakan uh, aplikasi teknologi dalam pendidikan. Sedikit latar belakang kajian. Sebab okay, disebabkan uh, kajian kami ingin membangunkan e-book. Jadi pembangunan buku kami mem mem mengkaji daripada kajian lepas. Pembangunan buku umpamanya, menurut Kasim, boleh dibangunkan secara sendiri oleh pegawai itu sendiri melalui pengalamannya ataupun melalui kajian pas. Maka kalau Serigar 2017 pula, mengatakan boleh mengikut keperluan pengguna dan akhir sekali ada juga yang menggunakan kesepakatan bakar seperti Lim 2014. Ujang Alias dan Siras 2015 dan Zainuddin 2017. Oleh demikian, kita asalkan setelah melakukan sorotan kajian, kita dapati elemen kesepakatan pakar itu banyak digunakan pada masa kini. Dan melalui kajian lepas tu juga, kita dapati teknik Fazil Jelsi untuk mengumpulkan kesepakatan pakar banyak digunakan dan kajian ini akan menggunakan tersebut. Idea tersebut ya. Jadi sedikit sorotan kajian adalah kajian untuk membangunkan e-book ini kita kami menggunakan modul Asher. Mengapa modul Asher? Sebab e-book ini dia akan dibangunkan dalam bentuk boleh digunakan secara atas talian dan digunakan secara boleh digunakan secara interaktif dan gamifikasi. Jadi modul Asher dipilih kerana penggabungannya Uh, kami menggunakan uh, pembelajaran ini bermula daripada masalah bermula daripada masalah dan uh, diakhiri dengan projek okey jadi ah uh, modul action ni dapat sesuailah dengan strategi pembelajaran berasaskan masalah dari segi dan dia juga dapat meningkatkan pencapaian pelajar dalam beberapa dalam pelbagai subjek serta meningkatkan kemahiran komunikasi seperti yang disuarakan oleh Sandayana Uh, 2017 Arfiani 2017 dan Arfiani et al 2017 termasuk juga Purwanti 2015 seperti Asyur uh, ini dapat memotivasikan pelajar jadi uh, tujuan kajian kami adalah untuk melihat pandangan dan kesepakatan pakar terhadap keperluan elemen buku dalam talian atau e-book untuk khusus penulisan ekonomi. Seperti yang saya maklumkan tadi, kita punya latar belakang, kita punya buku. Okay. Dan kita nak kita nak masukkan ilmu buku dan ilmu buku ini dipilih oleh para pakar Jadi kesepakatan pakar jadi kajian ini dijalankan merupakan dari segi metodologinya kajian yang merupakan adalah satu kajian kuantitatif. Okey. Dan segala data yang kami, uh, kami kumpulkan adalah menggunakan dan dianalisis menggunakan kaedah Fuzzy Delphi. Okay. ini adalah uh, dapatan yang kami perolehi daripada 11 orang pakar di mana kalau kita lihat di sini kita dapati ada seberau orang pakar mengikut uh, bidang masing-masing dan masukkan juga uh, apa kepakaran uh, kepakaran pakar-pakar inilah dan kita dapati daripada uh, uh, kesepakatan yang kita dapat hanya ada satu saja yang tidak dipersetui oleh pakar yang pertama namun demikian ia sudah cukup untuk uh, memenuhi ya, uh, memenuhi sebab uh, uh, jika lap ke atas okey orang kata konsep ini dipersetujui okey jadi uh, dapatan kajian kami dapati hasil dapatan kajian menunjukkan semua elemen e-book yang terdiri daripada pencetus idea, meneroka maklumat, kajian kes dan refleksi ada empat. Okay, part ni sebenarnya uh, based daripada issuer jugalah. Uh, kita based daripada Di mana kita idea ni memang menyebabkan pelajar sikit. Jadi meneroka maklumat ini berkaitan penggunaan bahan. Okay, penggunaan bahan. Apa, objektif semua tu. Okay, adakah objektif tu selari apa semua. Dan kajian kes ni dia melibatkan uh, penglibatan pelajar menggunakan bahan. Utilize, uh, utilize apa media tu dan akhir sekali refleksi ini adalah penilaian penilaian diberikan dalam dalam kajian inilah. Jadi semua kita dapati elemen ini diterima kerana dia adalah kurang daripada 0.2% pun dua peratusan adalah lebih tujuh puluh lima peratus. Jadi hal ini menunjukkan bahawa elemen ibu e dan semua item idea terkandung di dalamnya adalah diperlukan oleh para pencarah untuk proses penulisan akademik di IBPG berdasarkan kesepakatan pakar. Jadi uh, kita dapati elemen-elemen uh, empat elemen tadi bersesuaian dengan a uh, kandungan ibu e yang kita akan bangunkan berdasarkan kesepakatan pakar. Okey, saya akan tunjukkan sedikit ibu e kami. Okey, ini adalah buku e-book yang dibangunkan yang telah digunakan oleh para pelajar Yeah. Uh. Okay, jadi itu saja pembentangan daripada kami. Terima kasih kerana melaporkan masa anda untuk mendengar pembentangan kami ini. Jika ada sebarang soalan, boleh berhubung dengan saya di talian ini atau boleh bertanyakan soalan terus kepada saya sebab ini. Jadi itu saja pembentangan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Sarani atas uh, pembentangan tadi uh, Syabas dan tamnya ucapkan kepada Dr Sarani dan uh, uh, tim uh, pengkaji uh, ini satu tajuk ya yang amat signifikan ya uh, dan bersesuaian dengan tema seminar kita kali ini iaitu transformasi pendidikan berbakna dalam norma baharu ya the new norma so everything must be new lah ya. Uh, platform pendidikan yang baru, strategi pengajaran yang baru dan di sini adalah menegaskan tentang sumber lujukan ya, sumber lujukan yang baru iaitu ebook ya, ebook untuk mencapai matlamat pendidikan uh, khususnya uh, pada uh, era uh, Covid-19 yang menggunakan uh, everything must be uh, integrasi ICT. Jadi ebook adalah salah satu sumber PDP yang penting yang akan membawa impak ya juga akan membawa impak terhadap budaya pembelajaran kendiri melalui e-book. Jadi uh, di sini adakah uh, penuntun boleh tanya soalan ya kepada Dr. Sarani? Sila untuk tanya ada apa-apa soalan? Ya di sini ada satu soalan daripada guru pelatih ya Alfa Nazwa Adakah terdapat sebarang garis panduan untuk guru pelatih yang supaya ibu e boleh digunakan dengan berkesan? Ya Dr. Sarani, sila uh, beri sedikit uh, penjelasan tentang soalan ini. Dr. Sarani, adakah kamu dalam saruran? Uh, sila uh, bagi sedikit penjelasan. Dr. sarani uh, boleh bagi sikit respon uh, atau siapa yang ada dalam uh, kubulan ni ya yeah. uh, doktor rohani doktor rohani ada dalam saruran ni ya yeah. uh, nampaknya pengkaji tidak ada dalam uh, sarulan kita uh, buat masa kini Uh, mungkin saya memberi uh, sikit pendapat saya lah. Ya, yeah, kalau uh, e-book ya, yeah. e-book merupakan satu sumber ya, yeah. satu sumber PDPC yang amat penting ya. Yeah. Uh, khususnya pada era uh, COVID-19 kita menggunakan GC Classroom dan sebagainya. Jadi uh, selain daripada menentukan Keberkesanan iaitu kualiti sumber sumber pengajaran e-book tersebut saya berpendapat uh, strategi atau cara penggunaan ebook juga memainkan peranan yang sangat penting jadi sebagai pencerap atau pengkaji kita perlu memberi garis panduan dan kita perlu memastikan bahawa ebook digunakan dengan uh, digunakan dengan berkesan dan menentukan semua faktor-faktor yang yang mempengaruhi keberkesanan sumber-sumber uh, PMP kita Contohnya bagaimana pensyarah merancang pengajaran ya berdasarkan sukatan pengajaran dan bagaimanakah konten-konten ditulis supaya guru pelatih boleh menjalankan budaya pembelajaran kendiri untuk membantu mereka mencapai ya mencapai uh, kita kata meningkatkan kualiti hasil pembelajaran dari segi konten dan juga dari segi uh, soft skill. Bagaimana guru pelatih bekerja sama antara satu sama lain untuk memanfaatkan e-book tersebut dengan sebaiknya. Ya, itu sedikitlah ulasan daripada saya. Uh, jadi uh, para uh, hari ini sekalian sidang maya yang saya hormati uh, sudah selesai sudah selesai sudah e-pementangan uh, yang kedua, slot yang kedua di bilik B. Jadi, para pembentang, ya. Para pembentang dalam sesi ini, sila membuka kamera. Bagi sesi bergambar, ya. Sila buka pembentang yang masih ada dalam saruran. Boleh buka kamera supaya kita mengadakan sesi bergambar. Ya. Ada? Kita Tengok, ya, ya. siapa yang ada dalam sesi ini uh, boleh kita uh, bergambar. Uh, lampaknya ada pementang uh, untuk sesi terakhir. Uh, lamai uh, pementang yang tidak ada lah dalam sesi kita. Ya, yeah. okey. Terima kasih. Okay, smile. Uh, ah yeah. ya. Yeah. Ya. Yeah, ya, terima kasih ya. Okey, selesai sesi bergambar. Okey, sirang Maya yang dimuliakan dengan pembentangan-pembentangan tadi Maka sudah sampai ke penghujung ya, pembentangan menerusi sarulan Maya uh, Salam maaf dan salam ampun bagi pihak penganjur Kami ingin memohon maaf atas kekurangan dan kelemahan sepanjang sesi pembentangan dijalankan ya Kami juga merakamkan jutaan terima kasih kepada semua pembentang Yang telah berkongsi ilmu pengetahuan dalam bilang kepakaran masing-masing ya dan para penonton terima kasih ya di bantu mereka saya ucapkan atas uh, sokongan sepanjang sesi pembentangan Pemeraian tadi. Pemeraian saya mengakhiri sesi Pemeraian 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 pembentangan Pemeraian ini dengan kata-kata the end is just the beginning ya the end is just beginning uh, khususnya bagi para penonton ya khususnya guru pelatih yang masih uh, mungkin tak pernah menjalankan kajian ya. Jadi dengan mendengar input ya hasil laporan kajian daripada pakar-pakar tadi ya daripada pengkaji jadi bolehlah sekarang mengambil langkah ya untuk memikirkan apakah isu-isu pendidikan semasa yang perlu menarik perhatian anda dan perlu menjalankan kajian dan mulalah membuat perancangan untuk menjalankan kajian. Sesungguhnya penyelidikan merupakan Uh, amalan yang terbaik untuk membuka minda kita ya untuk membuka minda bagi meningkatkan profesionalisme dan uh, dalam kalangan kita serta menjana transformasi dalam pendidikan negara. Jadi penendirikan memang memainkan peranan yang amat penting. Ya, yeah, terima kasih semua. Jumpa lagi pada tahun hadapan ya. Sesi selesai.